Kemenjadian murid berkeperluan pendidikan khas MBPK khususnya dalam program TVET di Kedah menunjukkan perkembangan positif. Kerjasama dengan beberapa pihak berkaitan dilaksana bagi meningkatkan tahap keupayaan dan kebolehpasaran MBPK. Pengarah Pendidikan Negeri Kedah, Ismail Uthman berkata, berdasarkan kajian, lebih 74% murid-murid di Kedah berjaya memperoleh pekerjaan dalam pelbagai sektor. Antara bidang kerjaya termasuk sektor pembuatan, otomotif, jahitan dan pertanian. Ketika ini, terdapat 9,073 murid berkeperluan pendidikan khas sedang mengikuti sesi persekolahan di 226 buah sekolah di Kedah. Beliau ditemui semasa merasmikan Jom Jelajah Belajar Ilmu MBPK Negeri Kedah, program Sayangi Anak Kedah di Sing. Program selama 2 hari itu melibatkan seramai 25 murid terpilih.